Okay, good morning everyone So, hari ni kita Okay, uh, hari ni kita sambung eh Untuk probability of combined event Okay, uh, so before di dalam uh, Minggu lepas kita dah cover uh, Apa nama? Uh, independent eh. independent and non independent event. So hari ini kita masuk kepada mutually exclusive events and non mutually exclusive event. Okey apa dia mutually exclusive and non mutually exclusive? Okey so a combined event A and B is not as mutually exclusive event if there is no intersection between event A and event B. So apa maksud uh, no intersection? Okay. Suppose the probability that a football team winning a game cannot intersect with the probability of the same football team losing that particular game. Maksudnya dekat sini, ah uh, kalau uh, pro, kalau ada satu football team, okay, ah uh, probability untuk dia menang tak boleh intersect dengan probability untuk dia kalah sebab dia tak boleh kalah dan menang at the same time lah. Okay. Uh, so kalau event tu dia berlaku serent, dia tak boleh berlaku serentak, okay, tak boleh berlaku pada masa yang sama. Dia adalah mutually exclusive. Okay, uh, in other word, if two event are mutually exclusive, this, uh, those two event cannot occur at the same uh, at the same time. Okay, kalau event A, uh, a football team winning a game. Event B, the football team losing the game. Okay. Uh, jadi dua dua event ni tak boleh intersect with each other lah. Sebab dia tak boleh berlaku serentak. Okay. Uh, contoh yang lain uh, katalah uh, event A uh, probability uh, hari Isnin pagi hujan. Uh, event B probability uh, hari Isnin pagi tak hujan Okay So Hujan dengan tak hujan Tak boleh berlaku serentak Okay Dekat satu kawasan lah Okay Jadi bila Event tu Tak boleh berlaku serentak Dia adalah mutually Mutually exclusive Kalau non-mutually exclusive Dia sebaliknya lah So dia ada Intersection Okay So A Intersect B Is null set So maksudnya Dia tak ada lah Tak ada intersection Okay For non-mutually exclusive event Okay Uh, bila mutually exclusive event dia lebih kepada berkaitan dengan ah uh, dua event tu boleh berlaku serentak okey uh, so non mutually exclusive is p a in union b is equal to probability a plus probability b minus probability a intersect b ini non mutually exclusive okey for mutually exclusive uh, dia uh, lain lain sikitlah So, probability A union B equal to probability A plus probability B. Okay. Uh, so, yang ni sebab apa dah tak ada minus PA intersect B tu sebab uh, bila mutually exclusive intersection tu tak ada lah. So, bila intersection tak ada probability dia akan jadi kosong. Uh, so, sebab tu dia ada dia cuma probability A plus probability B sahaja. Okay. So, kita pergi kepada example. Okay. Ni uh, antara... Macam mana kita nak tahulah sama ada this probably certain event adalah mutually exclusive ataupun non-mutually exclusive. Okay. So, a worker in a factory is chosen at random given event A, a worker with wages less than 2500 B, a worker that needs to pay income tax and C, a worker who goes to work by car. Determine whether the following pairs of events are mutually exclusive events or non-mutually exclusive Okay, sebelum tu, uh, ni ada satu info lah Okay, starting 2015, a person with annual income more than 34000 will need to register an income tax Okay, uh, annual income maksudnya gaji tahunan lah Okay. So kalau event A a worker with wage less than 2500, okey berapa gaji tahunan dia? So 2500 darablah dengan 12. So dapat a uh, 30000. So dia kurang dari 30000. B a worker that needs to pay income tax. Maksudnya kalau gaji kurang dari 2500 dia tak perlu bayar income tax. Okey. so adakah even a dengan b mutualli exclusive or non mutually exclusive boleh ke kamu pilih nan mutuali kenapa dia boleh ketak boleh So bila dia tak boleh berlaku dalam uh, masa yang sama, contohnya kamu pilih satu worker, kamu dapat yang uh, gaji bawah 2500. So uh, orang tu dia tak tak perlu bayar income tax jadi kamu tak bolehlah dapat event A dengan B dalam masa yang sama. Okey. Uh, jadi event A and B are mutually exclusive. Sebab dua-duanya tak boleh berlaku serentak. So, uh, mutually exclusive tak boleh berlaku serentak Non-mutually dia boleh berlaku serentak Okay, uh, jangan terbalik lah Okay, so uh, B Event A and C boleh tak berlaku serentak? Boleh lah sebab uh, Apa, gaji tak ada kaitan dengan Cara dia pergi kerja lah Okay, so it can occur together Okay, kamu boleh uh, Pick a person Okay, uh, so that sama ada dia gaji lebih kurang dari RM2,500 dan dia pergi kerja uh, by car. Okay, goes to work by car. Uh, so, it can occurs together. So, B and C boleh ke tak? Occurs together. Okay, boleh lah kan? Okay, boleh. Yes ha, uh, Boleh lah sebab uh, Worker that needs to pay income tax Boleh juga dia pergi kerja baikah So dia tak ada kaitan lah antara dua Antara dua event tu okay. So it Event A and C are non mutually exclusive because both events can occur together. Okay. ni jangan terbalik eh. Mutually exclusive tak boleh serentak. Non mutually boleh serentak. Okay. Alright. So, uh, ni macam mana kita Uh, nak kira dia punya probability menggunakan addition rule Addition rule tadi yang formula yang saya bagi itulah. lah Okay uh, So bias biasanya dalam mutually exclusive uh, Dia akan menggunakan perkataan or Or tu atau uh, Maksudnya uh, bila atau tu maksudnya dia Dia boleh berlaku serentak lah So kalau and Haa uh, lebih kepada independent event lah yang kita belajar sebelum ni uh, So banyak pakai and So untuk mutually exclusive, non-mutually exclusive uh, Dia akan pakai or. Okay So example, the Venn diagram shows the relationship between the, set, the universal set Set A, set B and set C A number is chosen at random from the universal set Verify the addition rule of probability for each of the following combined event a obtaining an even number even number or a multiple of 5 okey so uh, kalau kamu tengok if uh, event a dia punya set a adalah 4 6 8 dan 2 okey uh, set b is 5 set c is uh, 3 2 7 and 5 whole universal set dekat luar tu ada 9 dengan 1 okey Obtaining an even number or a multiple of 5. So, even number adalah uh, set A kan? Set A adalah even number. Okay, multiple of 5 ada satu saja dekat set B. Okay, jadi... Uh, set A dengan B, adakah dia intersect with each other? Tak in, uh, not intersect with each other, right? Uh, jadi... Uh, probability A union B uh, Bermaksud dia adalah mutually exclusive So bila mutually exclusive uh, Kamu pakai yang PA union B Equal to probability A plus probability B So dia tak ada minus yang intersect tu eh Okay so ni nak verify Addition rule tu boleh pakai ataupun tak Okay So kita akan kira macam mana Kalau kita kira yang biasa lah Okay Sekejap saya pakai saya Pakai ni eh. Okay So uh, event A Okay 4, 6, 8, 2 Okay 4, 6, 8, 2 So ada 4 Number number of element in A Okay number of element in B is 5 Okay so uh, Sorry Number of element is 1 lah So element dia adalah 5 Okay Kalau A union B So, A union B, apa uh, elemen yang ada dalam A union B? So, 2, 4, 6, 8 and 5. So, ada 5 number of element in A union B. Universal set. Okay, uh, sample space adalah universal set lah. Okay, so keseluruhan. So, number of sample space uh, is 9. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. 6 7 8 9 okey so ada 9 nombor jadi probability a union b kalau kita kira menggunakan element lah elemen yang ada dalam tu is 5 over 9 so uh, kita tengok pula kalau kita pakai addition rule so kalau addition rule untuk mutually exclusive Ok p a union b equal to probability a plus probability event b Okay, ni plus uh, A and B sahaja. Okay, so probability A is, uh, ada 4 kan? So, 4 over 9. Okay, and probability B is 1 over 9 sebab ada 1 sahaja. Okay, so is equal to 5 over 9. So, addition rule boleh pakai. Kamu nak pakai yang kira elemen dalam satu ni pun, kamu boleh pakailah untuk union tu eh. Ni berkaitan dengan set lah. B obtaining an even number or a prime number. So, a uh, even number adalah set A. Okey. Prime number is set C. Okey, sebab uh, 2 3 5 7 adalah prime number. Okey. Uh, so, A dengan C ada tak intersection? Ada intersection 2 kan? Jadi dia adalah non mutually eksklusif sebab dia ada intersection. Okay. Alright, so P A probability A union C uh, ni kalau kira cara biasa lah. So kamu kira yang union lah. Union 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ada 7 elemen dalam uh, A union C. Okay, so 7 over 9. Okay. So, uh, bila non-mutually exclusive, dia ada penambahan kamu kena tolak dengan probability A intersect C. Okay, sebab apa? Sebab yang intersect ni kita tak kira dua kali. Okay. Uh, jadi, kita kena tolak lah dengan yang intersect. Okay. So, probability A plus probability C minus probability A intersect C. So, probability A 4 per 9, probability C 4 per 9 juga. Tolak dengan A intersect C 1 per 9. So dapatlah 7 over 9 Sama lah 7 over 9 Jadi okay, ni uh, nak buktikan lah yang kamu boleh pakai uh, Addition rule okay, Formula untuk probability of uh, Combined event involving mutually exclusive and non mutually exclusive Okay, so let's try this. In a banquet, the probability that Han and Buell eat chicken are 5 over 7 and 3 over 5 respectively. Okay, Han probability dia akan makan ayam 5 per 7. Uh, Buell probability untuk dia makan ayam adalah 3 per 5. Represent the probability that Han and Buell eat chicken at banquet using Venn diagram. Okay, so kalau nak guna Venn diagram, kita terus uh, buat ni lah. So ada tak intersection? Uh, berapa intersection dia? Okey. Right. So, a uh, kalau nak kira a uh, macam mana nak kira dia punya probability. Okey. So, probability untuk Han uh, eat chicken is 5 over 7. Okey, 5 over 7 adalah keseluruhan. Okey. Then probability untuk Bill Eat chicken is 3 over 5 Okay, so uh, 3 over 5 adalah keseluruhan ni lah This one is uh, 3 over 5 So, what is the intersection? Okay, so intersection dia uh, Kamu kena tolak lah Okay, kamu kena tolak uh, Dengan 5 over 7 and 3 over 5 Okay. So dekat sini. Intersection dia adalah 3 per 7. Okay. Uh, sebab. Eh. Apa tadi? Hmm. One minus five over seven minus three over five. Oh sorry, probability Uh, H. Dia adalah uh, non mutually exclusive eh, sebab dia boleh intersect. Oh yeah. probability of uh, intersection eh. Uh, kamu kena darab kan kalau intersection. So 5 over 7 times 3 over 5. Okay. So dapat 3 per 7 kat sini Okay that is why uh, Yang intersection adalah 3 per 7 lah Okay sebab uh, Intersection ni mana yang dia ni lah Mana yang dia boleh berlaku serentak eh Okay Then uh, di luar 2 per 7 sebab uh, kita tolak lah. So 5 kalau keseluruhan untuk event uh, untuk hunt eat chicken adalah 5 per 7. Jadi, kita tolak dengan 3 per 7. Okay, ni yang intersection tadi eh. Uh, yang intersection 3 per 7. Okay, so 5 per 7, 5 per 7, tolaklah 3 per 7, kamu dapat 2 per 7. Okay, kalau ni han sahaja makan chicken, uh, eat chicken. Okay, so uh, untuk uh, probability for only bull eat chicken, uh, kamu tolaklah 3 per 5, tolak 3 per 7. So you will get 6 over 35 Okay And uh, Yang keseluruhan dia uh, Kamu akan tolak dengan 1 lah So untuk uh, Universal set tadi 1, 1 tolak uh, 2 per 7 Tolak 3 per 7 Tolak 6 per 35 So kat sini kamu akan dapat 4 per 35 Okay ni represent by Venn diagram Okay Alright, then, uh, calculate the probability that Han and Buell eat chicken at the banquet. Okay, uh, ni saya padam dulu eh. Uh, ni macam mana, saya tu, saya just tunjuk tadi macam mana ka, uh, kamu nak represent by Venn diagram. Okay, uh, tapi bila kira probability, Venn diagram ni tak adalah begitu penting sangat juga. Okay. So, yang penting macam mana kita nak kira probability dia. Okay. So, uh, bila uh, dia adalah non-mutually exclusive event. So, addition rule adalah probability H union B equal to probability H plus probability B minus probability H intersect B. Okay. So, uh, H intersect B tadi 3 per 7 lah. So, kalau uh, kamu tak lukis Venn diagram kamu kira dululah yang intersect tu kamu darab eh. Okay. So, uh, probability of H is 5 over 7. Probability B, 3 over 5. Minus probability H intersect B, 3 over 7. So, tolak saja kamu dapatlah probability dia 31 over 35. Eh, haa. Okay. Faham ke? Boleh lah. Okay, uh, ini pengiraan dia ni. Okay. Nah, uh, you just use the formula. Okay. So cuma untuk yang intersect je lah. So bila intersection, uh, kamu kena darab lah. Dia punya probability tu. Tu saja sebenarnya. Okay. This one, uh, Venn diagram ni is just uh, untuk represent sahajalah uh, Part yang intersection Okay uh, Ni yang selebihnya lah So, yang ni tak dikira pun nanti Okay Alright So, what is the uh, Kita masuk kepada application of probability of combined event So, bila application dia, dia melibatkan problem solving lah Okay So, example A fair dice is rolled twice consecutively If this experiment is carried out 540 times How many times will at least one perfect square be obtained? Okay So, macam uh, Kalau lah uh, Ada satu Dice uh, uh, A fair dice is rolled twice consecutively Maksudnya dia Dia dua kali lah Dia baling kan Okay uh, Lepas tu dia buat dia buat eksperimen ni okey se, uh, sebanyak 540 kali so bila kamu baling dadu okey uh, apa probability untuk a perfect square are obtain okey be obtain so dari probability tu kamu akan tahu daripada 540 kali eksperimen tu berapa kali at least uh, one perfect square be obtain okey uh, kita tengoklah So, first kali dalam application kita kena understand the problem, okay? Ah, uh, so bila kamu baling yang dadu du, uh, dua kali, okay? Apa perfect square yang boleh kamu dapat, okay? Okay, ah, uh, dadu ada enam, ada enam nombor kan? Okay, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay? So perfect square daripada enam nombor ada dua, ada dua lah, satu dan empat. So perfect square ni, uh, kamu tahulah kan perfect square tu apa kan? Kalau tak tahu, tengok balik eh buku. Okay. So, kalau dia baling dua kali. So, possible outcome yang mungkin sama ada dua-dua kamu dapat perfect square. Ataupun satu perfect square, satu tidak. So, at least one eh. So, bila baling dua kali, at least one. So, at least one. So, pro, uh, pos, probability, probability yang akan ada adalah... Uh, bila kamu baling dua kali, dua-dua perfect square ataupun salah satu sahaja perfect square. Sebab dia nak at least one. Okay. So, sama ada balingan pertama perfect square, balingan kedua tidak. Ataupun the first row is perfect, not perfect square and the second one is perfect square. So, dia ada dua kemungkinan. Ada tiga kemungkinan lah. Sebab dia at least one. Okay, selepas kamu dah faham problem dia. Okay, Baru kita pergi kepada planning the strategy. Apa kita nak buat? Macam mana kita nak kira? Okay. so basically uh, dalam plan understanding problem, planning strategy ni uh, kamu tak perlulah macam apa tulis benda-benda benda ni eh. Cuma yes, kita nak kena faham lah apa kehendak soalan. Yang kedua, apa kita nak buat? Okay. So first kali, nak mudah kita lukis tree diagram. Okay. And uh, yang kedua, probability of a perfect square is 1 over 3. Kenapa dapat 1 over 3? Sebab uh, perfect square ada 2 nombor. Okay. Uh, dadu ada 6 nombor. So, 2 per 6 lah probability untuk dapat perfect square. Okay. Uh, so, 2 per 6 pemudahkan jadilah 1 per 3. Then, uh, selepas dah kira probability, okay, baru kita akan darab dengan uh, 540 kali eksperimen. Okay. Okay. Then step seterusnya kita uh, pergi kepada implementing strategi. Ni, ni lah kaedah pengiraan dia. Okay. Uh, so kita buatlah tree diagram. So buat tree diagram dia dapat macam ni. Eh. So uh, first first row uh, sama ada perfect square ataupun tidak. Second row is either perfect square or not. Perfect square or not. Okay. So uh, kita punya outcomes, ok, uh, ada tiga lah. Dua-dua perfect square ataupun salah satu perfect square. Yang ni lah. So, yang bawah ni kita tak ambil. Ok, sebab yang ni dua-dua bukan perfect square. Ok, soalan dia nak at least one. Ok, uh, so kita kira probability seterusnya. So, probability untuk dapat perfect square untuk satu throw adalah satu per tiga. Okay, untuk tidak dapat perfect square is two over three. Ok, So, yang ni adalah independent event sebab first throw tidak mempengaruhi the second throw. Okay. So, uh, kira probability untuk setiap outcomes. Okay, kamu dapat macam ni lah. So, 1 over 3 times 1 over 3, 1 over 9. So, this one 2 over 9, 2 over 9, 4 over 9. Okay. Uh, ni uh, ada dalam independent event lah. Okay. So, um, yang mana kita nak ambil, kita akan ambil tiga ni lah. So tiga ni kemungkinan uh, untuk tiga berlaku lepas tu kamu akan tambah. Okay. Uh, so uh, dalam conclusion kamu tambahkan dia at least one perfect square. Okay. So kamu dapat lima per sembilan. Okay. Ini adalah probability okay, untuk eksperimen. Uh, event dia adalah kamu nak at least one perfect square. is five over nine. Tapi kalau dibuat dalam 540 kali, so berapa uh, berapa kali? Okey, berapa kali kamu akan dapat at least one perfect square. So kita akan darablah. So akan darab dengan 540. So dapatlah jawapan dia 300. Okey. So uh, kemungkinan untuk dapat uh, at least one perfect square dari 540 eksperimen adalah 300. Okey, ni kebarangkalianlah. Okey, macam mana kamu nak kira? Okey, yang ni dia application banyaklah untuk uh, untuk event ni. Okey, uh, contoh uh, kamu masuk bertanding. Okey, uh, probability untuk menang adalah 1/5. Okey, kalau kamu uh, ada 10 10 game So berapa game kamu boleh, uh, mungkin boleh menang? Okay, uh, ni cara untuk kira dia lah. So uh, this is the application of probability of combined event Okay So yang penting first kali understand the problem Lepas tu uh, plan lah macam mana nak kira Lepas tu kamu kira lah implement, implement your strategy Lepas tu kamu buat conclusion Okay Right, so that is the application. Okay, uh, so untuk probability of combined event, uh, sampai sini sajalah, dah habis dah. Okay, yang selebihnya is just kamu kena buat latihan. Okay, so dalam probability ni dia memang banyak berkaitan dengan your uh, life situation lah. Okay, tapi uh, tak adalah kita kira exactly lah, exactly macam kamu punya pengiraan dalam dalam soalan kan? Okay, uh, sebab uh, dalam kehidupan life is a school of probability. So, kamu memang bermain dengan kemungkinan. Okay. Kamu nak pergi bertanding. Uh, you. You. It involve probability. Okay. Uh, kamu nak buat apa-apa pun. Kamu nak buat decision. Dia ada probability dia. Kalau kamu buat ni. Apa berlaku kemudian. Okay. Uh, so, tu adalah. Uh, independent and non-independent event. So, uh, exactly. Dalam math ni. Banyak je kamu guna. Tapi, kamu tak sedar. Okay. Uh, so. Probability dia ada banyak jenis Okay So Yang penting uh, You train your knowledge lah Okay Dan banyakkan buat latihan Untuk faham lah probability ni Okay uh, So kalau kamu dapat Dapat Aplikasi dalam kehidupan seharian Lagi bagus Alright So uh, setakat ni ada apa-apa soalan Berkaitan dengan probability Of combined event Tak ada maksudnya faham lah. Okay, so uh, nak nak lebih faham ataupun nak tahu sama ada kamu faham ataupun tak, kena try lah, kena try buat exercise. So modul tu jangan lupa buat. Kalau ada apa-apa soalan, uh, kita boleh bincang. Okay. Alright, so kalau tak ada apa-apa soalan lagi, kita stop kelas dekat sini. Okay, thank you everyone.